Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini daripada Dun Johor, bubar Dun Hasni dijangka menghadap Sultan Johor petang ini. Berita sepenuhnya, Menteri Besar Johor Datuk Hasni Muhammad dijangka menghadap Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar untuk mendapat perkenan baginda bagi pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Johor petang ini. Hasni berkata beliau akan menghadap Sultan Ibrahim di Istana Bukit Sereni pada 5 petang ini. Saya telah mendapat persetujuan daripada ketua-ketua bahagian UMNO untuk diadakan pilihan raya negeri Johor. Saya akan mengadakan mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri di Kota Iskandar sekejap lagi sebelum menghadap tuanku, katanya ringkas kepada pemberita di Johor Bahru hari ini. Hasni dijangka membuat sidang media pada pukul 6 petang ini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.